Bosku Najib. Oh, Bosku Najib. Aku ada berita buruk untuk kamu hari ini. Kes jenayah rompakan Wan MDB sudah bermula untuk dibicarakan di Mahkamah Amerika Syarikat bagi tahun 2022. Bosku, macam mana ni bosku? Pegawai-pegawai bank kesayangan kamu sudah ditangkap dan tidak lama lagi disumbat ke dalam penjara kerajaan Amerika Syarikat. Bosku Najib, masih kamu ingat nama Roger Ng, bekas ketua bank pelaburan Goldman Sachs cawangan Malaysia yang paling kamu suka, yang paling kamu sayang? Bosku, tak berani jawab, saya boleh tolong jawabkan. Untuk maklumat lebih 32 juta rakyat Malaysia, bekas pegawai bank, bekas ketua bank Goldman Sachs cawangan Malaysia bernama Roger Ng adalah kawan baik, kroni dan merupakan bank bergerak yang membantu bosku Najib dan Jolo merompak duit 1MDB di seluruh dunia. Bosku Najib pura-pura lupa tentang bekas pegawai bank kesayangan beliau bernama Roger Ng yang kini dibicarakan di Mahkamah Amerika Syarikat akibat kes rompakan 1MDB. Ya, betul, bosku Najib. Kes 1MDB masih tidak ditutup oleh Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat. Kes rompakan 1MDB yang terbesar dalam sejarah dunia ini masih tidak ditutup oleh hakim-hakim institusi kehakiman Amerika Syarikat. Ya, memang benar dan sangat benar. Kerajaan Amerika Syarikat tidak mahu tolong bosku Najib dalam kes rompakan bilion-bilion US dollar duit pelaburan rakyat dalam 1MDB itu. Ramai rakyat Malaysia tidak tahu siapakah Roger Ng. Roger Ng ini terlibat dengan kes jenayah rasuah yang mana beliau merompak berbilion-bilion US dollar dana 1MDB bersama bosku Najib. Bermula bulan ini, pemilihan juri dijangka akan bermula hari Isnin minggu hadapan di Mahkamah Amerika Syarikat bagi perbicaraan kes jenayah rasuah dan penyelewengan dana rompakan 1MDB oleh bekas ketua bank pelaburan Goldman Sachs cawangan Malaysia bernama Roger Ng, kroni bosku Najib. Kes jenayah 1MDB ini dibicarakan di Mahkamah Persekutuan di Brooklyn, Amerika Syarikat. Ketua hakim yang akan mengadili kes rompakan 1MDB melibatkan orang bosku Najib bernama Mr. Roger Ng itu. Ketua hakimnya adalah Mr. Margo Brodia. Roger Ng adalah pegawai bank bosku Najib yang didakwa bersubahat melanggar undang-undang anti rasuah dan pengubahan wang haram di peringkat antarabangsa. Goldman Sachs Bank sebelum ini merompak duit 1MDB secara sistematik atas restu bosku. Roger Ng adalah rakyat Malaysia. Nama sebenar beliau adalah Ng Chong Hua. Dia satu-satunya rakyat Malaysia yang ditangkap, dipenjarakan dan diheret dalam perbicaraan mahkamah di Amerika Syarikat. Roger Ng, orang bosku Najib itu, dituduh membuat jenayah rasuah melibatkan 3 pertuduhan jenayah dan juga melibatkan jenayah pengubahan wang haram. Berdasarkan rekod fakta dan bukti yang telah terbongkar di seluruh dunia, Roger Ng, Tim Leisner, Jolo bersubahat merompak 11.28 bilion ringgit duit 1MDB. Saya ulang. Roger Ng
yang sedang dibicarakan dalam Mahkamah Amerika Syarikat, seorang warga negara Malaysia, bekas ketua bank Goldman Sachs cawangan Malaysia, orang kesayangan bosku Najib, bersama bekas pegawai bank yang lain bernama Tim Lisner dan Jolo kantoi mencuri dan merompak duit rakyat Malaysia dalam 1MDB sebanyak RM11.28 bilion. Ketiga-tiga nama ini, Roger Ng, Tim Lisner dan Jolo, untuk makluman pakcik-makcik Otto Arung, Datuk Nini, anak-anak muda yang cerdik pandai di luar sana, mereka ini adalah orang belaan bosku Najib. Di mana-mana bosku Najib dengan bosku Rosma bergerak dalam negara dan luar negara, tiga orang ini adalah orang kuat bosku Najib. Sebab dia tukang kasih keluar duit. Kalau bosku Najib nak keluarkan duit berapa dia mahu, Tim Lisner, Jolo, Roger Ang itu wajib ada pakcik-makcik Otto Arum untuk membantu bosku Najib mencuri dan merompak. Ironinya, bosku Najib pura-pura lupa pasal modus operandi tersebut. Dia buat-buat pura-pura tak tahu Tim Lisner itu siapa, Jolo itu siapa, Roger Ng itu siapa, Goldman Sachs Bank itu siapa. Empat entiti yang saya sebut hari ini, saya ingin bongkarkan secara eksklusif. Keempat-empat entiti itu adalah orang kuat bosku Najib yang membantu bosku Najib merompak bon pelaburan yang dipinjam oleh kerajaan Malaysia dalam 1MDB berbilion-bilion US dollar. Akhirnya bosku Najib jadi bilion A hari ini sekelip mata kerana bosku Najib dalam utama mencuri dan merompak duit 1MDB seperti yang telah dimuktamadkan oleh hakim-hakim Mahkamah Malaysia. Untuk makluman rakyat Malaysia, pihak pendakwaan di Malaysia dan Amerika Syarikat mendapati bukti sekurang-kurangnya 4.5 bilion US dollar atau bersamaan dengan 18.8 bilion ringgit telah dicuri daripada 1MDB. Saya ulang. Bosku bukan sahaja rompak 2.6 bilion ringgit. Bukan sahaja 3 bilion ringgit yang seperti dilaporkan dalam Mahkamah Malaysia. Akan tetapi berdasarkan laporan Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat, bosku bersama Roger Ng, Tim Lisner, Jolo dan Goldman Sachs Bank kantoi mencuri dan merompak 18.8 bilion ringgit. Lesap begitu sahaja. Sebab itu 1MDB rugi, tidak ada untung, kosong ringgit. Tetapi hutang 1MDB dibayar oleh siapa? Bukan dibayar oleh bosku Najib, bukan dibayar oleh bosku Rosma, bukan dibayar oleh Jolo, bukan dibayar oleh Roger Ang, bukan dibayar oleh Tim Lisner. Diorang semua sudah kenyang merompak. Yang bayar adalah kamu, pakcik-makcik Otto Arung. Kamulah yang bayar. Kita bayar hutang 1MDB lebih 50 bilion ringgit sampai 7 keturunan tak habis. 1MDB adalah skandal kleptokrasi terburuk di dunia pada era abad ini. Roger Ng ditangkap di Malaysia pada November 2018 setelah Tun Dr. Mahathir Mohamad menjadi Perdana Menteri ketujuh Malaysia. Berdasarkan secret information, setelah Tun Dr. Mahathir angkat sumpah sebagai Perdana Menteri ketujuh Malaysia, ikan-ikan bilis, ikan-ikan jerung perompak 1MDB dikejar oleh Tun Dr. Mahathir sampai ke lubang cacing. Saya menerima maklumat sulit ini. Semua pencuri kecil kah, penyamun besar kah dikejar oleh Tun Dr. Mahathir sebab Tun Dr. Mahathir mau ambil balik duit 1MDB. Akhirnya, kerajaan Tun Dr. Mahathir membuktikan kepada lebih 32 juta rakyat Malaysia. Tun Dr. Mahathir menunaikan janji beliau untuk membuka kes rompakan 1MDB, menangkap semua penyamun-penyangak 1MDB dan dibicarakan dalam Mahkamah Malaysia dan Mahkamah Luar Negara. Roger Ng, antara orang kesayangan bosku Najib,
yang berjaya ditangkap oleh kerajaan Tun Dr. Mahathir di Putrajaya pada tahun 2018 lalu. Kemudian, Roger Ng telah diekstradisi ke Amerika Syarikat selepas 6 bulan dipenjarakan dalam negara Malaysia. Roger Ng hari ini menjadi tahanan di rumah dengan pemantauan secara elektronik dan perjalanan beliau dihadkan oleh kerajaan Amerika Syarikat. Kenapa Roger Ng ini menjadi wanted di Amerika Syarikat? Kerana dia adalah orang Bosku Najib. Dia adalah bekas ketua Bank Goldman Sachs cawangan Malaysia. Meluluskan bon pelaburan 1MDB ke atas Bosku Najib dan Jolo. Namun duit itu semuanya hilang, dicuri, dirompak. Dia sendiri ikut merompak. Okey? Jadi Bosku Najib yang menyatakan Roger Ng ni tak bersalah lah. Goldman Sachs Bank ni dalang utama lah. Semua ni bersangkut paut, bosku. Bosku Najib tidak akan jadi billionaire tanpa bantuan Roger Ng, Jolo, Tim Leisner dan Goldman Sachs Bank itu sendiri. Akhirnya berdasarkan rekod, Goldman Sachs Bank dan anak syarikatnya di Malaysia mengaku bersalah dan bersetuju untuk membayar balik duit 1MDB yang mereka rompak. Saya ulang bosku. Kes 1MDB ini yang meletup di seluruh dunia. Bank Yahudi yang terkenal di Amerika Syarikat bernama Goldman Sachs Bank bersama anak syarikatnya di Malaysia bersetuju membayar lebih 2.9 bilion US dollar atau bersamaan dengan nilai 12.151 bilion ringgit kepada kerajaan Malaysia. Ini sumbangan terbesar Tun Dr. Mahathir Mohamad yang konsisten dan istiqomah menuntut duit 1MDB semula yang dicuri dan dirompak oleh bank Yahudi Amerika Syarikat bernama Goldman Sachs Bank. Goldman Sachs Bank ini adalah bank kesayangan Bosku Najib kerana bank inilah yang membantu Bosku Najib merompak-merompak, mencuri-mencuri secara halus bersama Jolo, bersama pegawai-pegawai bank kesayangan Bosku Najib bernama Roger Ng dan Tim Leisner yang tadi saya perincikan. Akhir sekali, rahsia terbesar Bosku Najib ini yang ramai orang tak tahu, ada satu pegawai bank yang mana Bosku Najib buat laporan rasuah kepada pihak SPRM. Nama pegawai bank itu adalah Tim Leisner. Tim Leisner juga telah ditangkap dan didakwa di Mahkamah Amerika Syarikat. Ini orang Bosku Najib. Tim Leisner mengaku bersalah terhadap semua pertuduhan jenayah dan diperintah lucut hak sebanyak 43.7 juta US dollar. Kalau duit ini dipindahkan kepada nilai ringgit, ia boleh mencecah setengah bilion ringgit. Tim Leisner, bekas pegawai bank kesayangan Bosku Najib dalam bank Yahudi bernama Goldman Sachs Bank, akan dijatuhkan hukuman pada bulan hadapan bagi tahun 2022. Wayang politik Bosku Najib ini, masalah dia satu perkara adalah kes rompakan 1MDB ini sangat sukar untuk ditutup, untuk diputar belitkan kebenarannya. Bosku Najib cuba menyalahkan Goldman Sachs Bank, pegawai-pegawai bank Goldman Sachs Bank. Semua mereka ini dibayar oleh Bosku Najib untuk mencuri dan merompak 1MDB bersama Jolo. Ini masalah besar Bosku Najib, pakcik-makcik Otto Aro. Kenapa kes rompakan 1MDB ini masih tidak ditutup dalam negara Malaysia dan di Amerika Syarikat? Semua watak utama yang berkomplot dengan Bosku Najib yang mencuri duit 1MDB tidak dilepaskan oleh Mahkamah Malaysia dan Mahkamah Amerika Syarikat. Tiba-tiba Bosku Najib menuntut Tim Leisner itu diekstradisi ke Mahkamah Malaysia. Sebelum ini Bosku Najib berkuasa sebagai Perdana Menteri ke-6 Malaysia. Kenapa Bosku Najib tidak tangkap Tim Leisner sewaktu beliau menjadi Perdana Menteri? Bosku Najib tahu Tim Leisner membantu beliau dan Jolo untuk merompak
duit bon pelaburan 1MDB yang diluluskan oleh Goldman Sachs Bank beberapa tahun lalu. Tetapi baru hari ini, bosku Najib main wayang buat laporan rasuah kepada pihak SPRM menyalahkan Tim Leisner. Bosku Najib cakap, Tim Leisner merasuah pegawai-pegawai 1MDB di Malaysia untuk curi duit 1MDB. Siapa yang suruh buat semua ni? Tim Leisner ni geng kau, bosku. Berdasarkan secret information, pergi mana-mana luar negara, Tim Leisner di sebelah kanan bosku Najib, duduk atau berdiri atau berjalan, atau di belakang bosku Najib. Sebab Tim Leisner adalah bank bergerak untuk bosku Najib keluarkan duit rompakan 1MDB. Kalau tidak ada Tim Leisner ni, bosku Najib tak boleh mencuri duit 1MDB bersama Jolo Pakcik Manshik Otto Ango. Sebab itu, gambar bosku Najib bersama Tim Leisner viral. Bosku Najib sendiri dalam utama merompak 1MDB. Dia lantik Tim Leisner bersama Jolo untuk rompak 1MDB. Maka akhirnya, kes rompakan 1MDB di Amerika Syarikat, Tim Leisner mengaku bersalah mencuri duit 1MDB. Harta kekayaan Tim Leisner, 43 juta US dollar, dirampas semula oleh kerajaan Amerika Syarikat. Semua kes rompakan 1MDB ini adalah kelemahan terbesar bosku Najib dalam percaturan kuasa Malaysia. Sememangnya bosku Najib hebat dalam mencatur perang saraf politik untuk mana-mana siri pilihan raya. Tetapi, kelemahan terbesar bosku Najib saat ini, beliau tak boleh lari bersama geng-gengnya di seluruh dunia daripada perbicaraan kes jenayah rompakan 1MDB. Ha. Jadi saya kira, apapun bosku Najib cuba nak tipu dalam kes 1MDB ini, saya ingin katakan, Roger Ng, Tim Leisner, Jolo, wanted dalam perbicaraan Mahkamah Amerika Syarikat bermula bulan ini. Apabila kes 1MDB ini terus dibicarakan dalam Mahkamah Amerika Syarikat, pegawai bank kesayangan bosku Najib mengaku bersalah merompak 1MDB, ini terang lagi berseru. Memang betul, kes 1MDB ini bukan konspirasi politik yang direka-reka, tetapi bosku Najib sendiri berpakat-pakat dengan bank Yahudi di Amerika Syarikat bernama Goldman Sachs Bank bersama bekas-bekas pegawai Goldman Sachs Bank di Malaysia, di Amerika Syarikat, Roger Ng, Tim Leisner dan ramai lagi pegawai-pegawai bank membantu bosku Najib merompak 1MDB berbilion-bilion US dollar. Semua yang merompak kaya. Bosku Najib dari atas sampai bawah geng-geng dia kaya kerana 1MDB. Tetapi ketahuilah, semua mereka sudah ditangkap, sudah disiasat oleh Tun Dr. Mahathir. Waktu Tun Dr. Mahathir sudah menjadi Perdana Menteri ke-7 Malaysia. So, macam mana ni bosku? Amerika Syarikat, kuasa besar dunia masih tidak mahu tolong kamu. Saat ini, kes jenayah semua tak boleh tutup. Maka secara prospek, bosku Najib dan pegawai-pegawai bank Yahudi kesayangannya secara serentak akan check in dalam penjara dunia. Bosku Najib, walaupun UMNO BN akan menang pilihan raya Johor, akan menang PRU15, 2/3 majoriti, saya kira kes rompakan 1MDB ini tidak akan ditutup di dalam negara mahupun di Amerika Syarikat. Kerana akhirnya kes jenayah rompakan 1MDB ini buktinya sudah lama dikumpul oleh penyiasat-penyiasat intelijen di dalam negara dan luar negara. Sejak 1MDB ini ditubuhkan tahun 2009 sampai sekarang, semua bukti telah berjaya dikumpul, yang mana bukti itu menunjukkan bosku Najib dalam utama mencuri dan merompak duit 1MDB bersama pegawai-pegawai bank Yahudi kesayangannya dalam Goldman Sachs Bank dan bank-bank yang lain.
Maka akhirnya bosku Najib yang memerangkap dirinya sendiri, bosku Najib yang menjerut kepalanya sendiri di hadapan tu Dr. Mahathir, di hadapan hakim-hakim, di hadapan lebih 32 juta rakyat. Bosku Najib tamak mencuri dan merompak 1MDB berpuluh-puluh bilion ringgit bersama geng-geng dia dalam negara dan seluruh dunia. Kerana bosku Najib ingat dia tidak akan tumbang pada PRU14. Bosku Najib ingat dia akan jadi Perdana Menteri dan Menteri Keuangan sampai kiamat. Bosku Najib ingat dia boleh pegang institusi kehakiman di dunia ini sampai kiamat. Tetapi bacaan politik bosku Najib tersilap dan tersasar. Bosku Najib mahu jadi billionaire dengan cara shortcut. Mencuri duit 1MDB tanpa rasa malu, tanpa rasa berdosa di hadapan Allah. Akhirnya Allah bayar cash hari ini. Kes rompakan 1MDB terus terbongkar. Bukan sahaja di Mahkamah Malaysia, bosku. Di Mahkamah Amerika Syarikat. Jenayah, bukti, fakta, alibi, saksi-saksi semua cukup sempurna. Memang terbukti kes rompakan 1MDB ini adalah salah kamu sendiri, bosku Najib. Apapun, selamat maju jaya, bosku. Bersama pegawai-pegawai bank Yahudinya dalam Goldman Sachs Bank yang sudah mengaku bersalah dan didapati bersalah dalam mahkamah dunia ini merompak dan mencuri duit rakyat Malaysia berpuluh-puluh bilion ringgit. Checkmate. And masuk perangkap 100 kali, bosku. Game is over.